Yes. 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 So. Yes. Yes. Okay, good morning. Hari ni kita buat 3-in-1. Satu sauk, casting, menjala. Haa. Mo. Jom. Hari ni kita jadi nelayan hari ni. Eh, walau mo. Aku pakai kasut slipper ni pulak dah. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap, ambil kasut dulu eh. Mana kasut koi? Alah, kasut koi kat dalam. B. Mo, kita sambung pada. Onyok ni kan. Aku nak campur yang lor situ ya. Ya, kita start menjala. Lama tak menjala bang. Buat ni boleh. Banyak apa? Ha? Banyak apa?
tu ni? Ni hujung hujung tu. Hujung tu? Oh, lock kau tu. Oh. Ha? Apa eh? Kebanyakan. Slow. Ho ho. Kemeriahan. Nampak ya? Ha. Oh, tu besar. Besar apa? Besar, ha. Tu. Apa? Oh. Jam dia panggil tu? Ini jam santai dia panggil tu. Aduh. Oh, situ kat kaki awak. Banyak tu. Ha? Banyak tu. Kau tak ingin mana tu? Ha? Tak ingin tu? Ye. Tapi kalau nak menjala dulu, nak pantai menjala. Ha, ni kau tengok on ni. Tengok on kan ni. Oh, ayo. Oh. Ini tak tahan dah. Oh. Tu dah eh. Lepas. Terbuka. Oh. Kita jalan sana kan? Ya. Aku jalan sini sikit. Ada tu lorong tu jalan dia. Lawan nak tengok akang kawan. Strike lagi. Oh. Meriah bang. Oh, meriah. Meriah apa panggil? Ha. Yul, aku dah fish on, Yul. Oh, ikan banyak. Lah poket aku ada lagi. Oh, sedap tu. Yo. Oh. Wei, dulu kata kau pergi sana. Kau capok dulu 2-3 kali sini. Kau mengutik ya. Oh, dulu hujung tu kan. Oh.
Lampang ada. Oh, ni goreng sedap ni bang. Oh, tengok ni ha. Ikan benda tau, tak ingat dah aku. Lampang. Nak lampang, nak muka lampang. Bagus ni goreng. Sedap. Ha ni. Oh. Alhamdulillah. Kat pasaran ni, oi, mahal juga ni. Nak anak ikan ni. Walaupun dia anak ikan. Ha? Dah sedara? Walaupun dia dinamakan anak ikan, tapi dia mahal. Oh, banyak kan? Ini kasi goreng bang. Ha, kasi goreng. Oh. Langok-langok. Apa sedap. Okey, kita stop dulu tengok ha. Oh. Boleh tahan ah, boleh tahan ha. Oh. Okey, ni adalah dam Lengkong yang bekal air Selangor eh. Okey, ni. Sini dam besar jugalah. Okey. Sini tempat orang menjala apa semua sini. Tapi kena beranduk lah sebab banyak jari mesi. Ya, Bayu tengah beraksi. Kamu apa Bayu? Mana suara? Ada suara ni? Banyak nak bungkus ni. Bungkus lampau, bungkus semua ada sini. Oh, jat. Tapi dia tutup dam lagi. Okey. Jom kita sambung lagi. Kita buat 2-3 kali campur pasal ni. Tengok ada hasil ke tak.
kato tak payah laju. Berapa kato? Tak payah ni. Kebur. Jauh kok saya, aku kok lambat ham. Orang jali ya. Meanwhile, in our universe. Tuh, campok ha, beriok ikan. Anilah, Ayok. Ayok lah. Kuih. Kuih. Ayok lah. Alhamdulillah. Oh, dapat kerai ke kau? Tak jauh ni. Oh lho. Mana ni? Tak jauh. Tak bawa. Awak kejap-kejap lagi minum. Kau tengok mengeja kain ni dulu. Oh, mantap lah. Ya bang, jadi ahli-ahli kasti sekarang telah pun menyerah diri. Allah. Kita bawa balik segur ni jadi dah. Boleh buat masak, buat goreng. Tak? Ya. Gulai sedap kan? Gulai pun sedap. Rampam. Ambil ni, ambil hujung. Kau buat ni. Tak sikit. Kau campak dah pasir tu, lambau. Tembok bawah, tengah bawah tadi awak. Mana? Oh tadi. Yang bawah ni? Oh, awak kata dalam? Tak, bawah jalan ni. Ha? Tak bawah. Oh. Sambung lagi. Cari biar banyak.
sekarang kita nak merendah balik di tempat lain kan. Kumpau. Kok. Yang jala huri je. Oh. Tapi nak jala sini, Allah, banyak. Banyak batu. Banyak. Batu. Nampak sini sini. Jadilah. Dalam ni aku tak berani nak jala. Banyak ikan tu. Kita nak telak tengok. Dalam air. Jadi lah dapat. Yang kecil-kecil ni. Saya besar. Oh, tak mudik lagi. Dua hari lepas mudik dah. Kenyir. Thank you.
Huh.